Pemakanan adalah elemen penting dalam memastikan mutu kehidupan seseorang individu terjamin, lebih-lebih lagi dalam menjalani jadual harian yang padat. Bagi masyarakat Korea, pengambilan minuman kesihatan ginseng antara amalan bagi meningkatkan kecergasan dan memperbaiki peredaran darah. Melihatkan budaya Korea yang kini diterima baik oleh masyarakat tempatan, mendorong syarikat Korea Ginseng Corporation KGC memperluaskan rangkaian produknya di Malaysia. KGC menerusi jenama ginseng merah premium Korea, CHEONGKWANJANG, mengeluarkan dua produk iaitu minuman Hong Sam Won dan Everytime V yang diiktiraf pensijilan halal oleh Korea Muslim Federation Halal Committee. Biarpun sudah lama menjadi amalan masyarakat Korea, pengurus Jabatan Jualan Malaysia Singapura KGC, Kim Ji-hwan berkata, segelintir masyarakat di negara masih mempunyai persepsi terhadap khasiat ginseng merah yang dikatakan dapat meningkatkan suhu badan selepas pengambilannya. 하지만 연구 결과 고령삼은 체온을 변화시키지 않습니다. 단지 처음 복용하면 혈액순환이 개선되면서 몸에 열이 나는 느낌을 경험하게 됩니다. 특히 원래 혈액순환이 좋지 않은 분이 고령삼을 처음 복용하게 되면 혈액순환이 개선되면서 열감을 느낄 수 있습니다. Tambahnya, pelakon terkenal Korea Selatan Lee Min-ho yang dilantik sebagai duta produk juga merupakan pengamal setia minuman ini bagi menjaga kesihatannya. 이민호는 한국에서도 정말 최고로 유명한 스타이고요. 정말 바쁜 스케줄들을 소화해내고 있습니다. 그렇게 바쁜 스케줄을 소화하면서 본인의 건강을 유지하는 비결이 바로 정관장입니다. Produk CHEONGKWANJANG kini boleh didapati di pasar raya Isetan KLCC, K-Market, BMS Organics, Hi-O serta di platform e-dagang Lazada dan Shopee. Ia turut dijangka memasuki rangkaian kesihatan Guardian di sekitar Lembah Klang bulan depan.